Assalamualaikum, Ikuan sihat? Alhamdulillah sihat. Buat apa? Macam mana sekarang? Macam mana sekarang AJL? AJL macam mana? Macam tu lah AJL. Saya nak tahu lagu awak yang masuk AJL apa eh? Takdir tercipta tapi tak lepas lah. Dekat semifinal tak je. Tak lepas eh? Tak. Lagu lain tak ada? Tak ada. Tahun ni. InsyaAllah next year. InsyaAllah next year awak buat lagu untuk saya. Awak tak saya minta? Saya cuba masukkan AJL. I love. Awak cakap kat LAN. Awak cakap kat LAN. Betul eh? InsyaAllah lah. Tapi saya nak lagu Islami. Serius Syah. Serius lah, awak ingat sama main ke muka saya ni? Tak lah, betul je. Kan saya buat kan? Yelah. Yang macam Wahida Wahsini tu nak? Wahsini. Okay, macam tu. Arab-arab macam tu, nak lah. Boleh je, tapi kan bos saya lah tak mau. Tak yalah. Bos saya lagu-lagu sikit, wak. Ha, awak buat cinta lah. Awak cinta okey. Saya tak tahu bercinta. Jadi saya tak tahu nak nyanyi lagu cinta-cinta macam mana. Hey, ada boyfriend ni. Ni awak kat mana? Kat studio ke kat rumah? Kat rumah. Tapi rumah saya dah macam studio lah. Sebabkan PKP kan. So macam saya set up juga sendiri kat. Awak kalau lah in case insyaAllah kita ada rezeki kan untuk bekerjasama kan. Saya nak lagu yang macam boleh macam TikTok tau. Macam you know boleh orang kata kita buat kempen untuk TikTok. Dia maksudnya ada dance-dance yang comel-comel tu lah macam tu. Yes, dia macam ada groove kan. Sebab saya ada macam dancer kat sini. Serius lah, tu siapa nama? Saya tak kenal. Nama ni Malisa. Hai Malisa. Cousin saya. Hai. Cousin? Ingat? Ya. Asal sama ke? Macam adik-beradik? Sama kan? Alah, dah lama pun family. Kita orang memang muka keturunannya macam cantik. Betul lah tu. InsyaAllah. Betul. Saya cakap okay, semua orang cantik. Semua orang ada kecantikan dan kelebihan masing-masing. Gitu. Jawapan selamat eh? Jawapan selamat. Kita, sebab kita Insta famous kan? So kita kena bagi jawapan selamat. Awak line awak ni kan? Asyik sekat-sekat je. Ke line saya? Tak tahu line siapa. Tapi betul eh? Ikut ada satu lagu. Tapi tak sure lah kena ke tak. Nanti ikut share dengan Abang Lan. Bagi kat Abang Lan. Cakap lah Abang. Sebab saya tengah nak release lagi satu lagu lah. So macam kalau habis satu lagu ni saya nak release lagi satu lah. Kita nak lambat-lambat lah kan. Semua upbeat kan? Lagu yang nak keluar baru ni dengan siapa? Buat dengan siapa? Dengan Chazzy. Chazzy yang okey lah. Si gempak tu. Awak tak dengar lagi ke? Tak tahu pun. Tu lagu dengan Syazi. Lagu apa? Okay, sekejap. Lagu upbeat lah. Nanti saya send kat awak. Yeah. Okay tu. Tapi saya ingat, okay. Awak, saya kan tiga lagu saya tu kan dah upbeat tau. Apa kata kita buat lagu ballad? I mean like pop ballad. Would be nice. Boleh juga tapi ikut awak lah. Kalau awak rasa selesa nak nyanyi lagu ballad. Dan awak rasa awak lagi feel nyanyi lagu ballad, kita boleh try. Dia tak salah pun. Yelah. Tak apa, try tengok dulu dengan lagu Syazi ni kan. So tengok macam mana penerimaan orang. Kalau rasa okay genre ni kita teruskan. Kalau misal kata nanti saya bincang dengan Balan. Kalau Balan kata macam okay lah, jom lah tukarlah kita buat ballad dan kita try ballad. Boleh je. Saya dah paksa dah Balan itu. Lagu ballad. Saya bosan lah lagu upbeat. Wah. Upbeat lah best. Boleh menari TikTok sekarang zaman TikTok. Memanglah zaman TikTok Betul zaman TikTok. Tapi saya nak lah juga beralih arah sikit. Awak nanti tak orang ingat macam mana. Awak tak buat macam tu. Saya tak apa? Saya tak minta ke awak. Bukan yang menari TikTok tu. Kenapa tak buat? Okay. Saya buat lah lepas ni. Saya buat. Lagu baru tu tapi lah. Tapi awak kena menari jugalah. Tak boleh lah. Dosa lah.
saya tak boleh. Awak menganjing saya ni. Yelah, okeylah. Nanti apa-apa saya text. Nanti saya bagi teaser dengar apa ni? Lagu yang saya nak release ni. Okay, take care. Tapi awak kejap. Apa? Saya suka lagu tak ada tercipta. Aku adalah adamu, gambarkan cinta. Saya nak lagu macam tu. Tweet gila. Ya. Yeah. Okay. Nanti kita cuba insyaAllah. Alright awak. Take care tau. Jangan lupa makan. Alright. Bye. Bye-bye Malisa. Bye. Assalamualaikum. Salam. Okay guys, Farisha nak berpindah kat Diamondies. So korang just follow Diamondies and check out our live IG, okay? Sebab kita nak berborak panjang kat sana. Okay, bye.